Pemenang ikon EEC bagi bulan Mei jatuh kepada Siti Bilang. Ah, saya Siti. Siti Bilang, Siti Bilang, Siti Bilang. Cekap elektrik, perlu cekap, perlu jimat supaya bil tak melambung. Oh. Siti Bilang, Siti Bilang. Untuk makluman, pencarian ikon EEC akan diteruskan. Adam tak kira. Adam kisah. Adam pun nak jadi ikon EEC seperti Siti juga. Go, Siti mana? Siti cuti. Siti bilang, Siti bilang, Siti bilang dia mahu cuti. Hi, I'm Maddie. I'm from America and I'm ready to serve. Teacher, your air conditioning is too cold. Is it okay if I turn it down? Okay, awesome. What is this? Itu aktiviti EEC. Cover? Mean like this? Oh, tutup, switch off. Whoa. Who did this? Adam. Tutup. Ekor, Adam, tutup. Yes, switch off. So remember, Adam, jimat electric. We support Segera EEC. Pemenang ikon EEC bagi bulan Jun jatuh kepada Adam Tutup.